Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakam fihi Kama yang bagi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik Allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi Wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim Wa tazakura wa tazkir Wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal alhasa ala tamassuki bi kitabillah Wa sunnati rasulihi Wa doa ilal huda Wa dalalah ala khair Ibtira awajhillah Wa mardatihi wa kurbihi wa thawabihi Subhanal malikil Quddus Allahumma inna na'udzu biridhaka min sakhatika wa bi mu'afatika min 'uqubatika wa na'udzu bika minka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna fa Terima kasih yang berusaha saudara pengacara majlis Yang berhormat Tuan Salehuddin bin Amiruddin Ali Dewan Pengenangan Negeri Kawasan N13 Kuang Yang dihormati juga Al-Fadhil Ustaz selaku uh, Nazir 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 Masjid Nurul Yakin Kampung Melayu Seri Kundang Barisan Al-Alijatan Kuasa, para pegawai dan sukarelawan Tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin, muslimat Para pecinta ilmu, para puasawan dan para pemburu Lailatul Qadar. Moga sekaliannya sejahtera dalam limpahan rahmah dan barakah. Saya dahului penyataan tahmid dan kesyukuran atas pertemuan pada petang ini yang mana seterusnya dapat kita saling bertatap muka dalam program iftar ala Madinah ini. Alhamdulillah jika tidak silap kiraannya kita berada pada hari ke-24 Ramadan Hari ke-24 di depan mata Datangnya bagai emas permata Perkara baik segeralah pinta Malaikat mencatat sebagai duta InsyaAllah pada malam ini kita akan masuk malam ke-25 Malam 25 sudah terhitung Akankah kita mendapat untung Harapan indah selalu digantung Berharapkan amal sebesar gunung tidak mustahil malam ini malam 25 adalah malam Lailatul Qadar. Walaupun seperti biasa netizen yang bijak-bijaksana akan mengatakan pada 27 tapi itu tidak mesti. Kerana ada juga dalil-dalil yang menunjukkan bahawa Lailatul Qadar itu pernah berlaku pada malam ke-25. Kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dia pernah mendengar Nabi berpesan il tamisuha fil ashril awakhir min Ramadan lailatul qadri fi tasiatin tabqa fi sabiatin tabqa fi khamisatin tabqa Kata Ibn Abbas Nabi menyebut carilah ha lailatul qadar ni perlu dicari dia bukan ditunggu Orang yang menunggu saja lailatul qadar takkan dapat dia mesti cari Carilah lailatul qadar pada 10 malam akhir dari bulan Ramadan pada malam ke-9 tersisa, malam yang ke-7 tersisa dan malam ke-5 yang tersisa. Hadis riwayat Bukhari dan juga Abu Dawud. Jadi jangan disia-siakan malam ini, malam 25, malam ganjil. Hadirin hadirat sekalian, alhamdulillah juga dapat kita berada pada majlis yang istimewa petang ini iaitu iftar ala Madinah pada petang ini. Dia kita sekarang ni di Malaysia dia ada satu trending trend sekarang ini asal datang bulan Ramadan dia suka mengarabkan istilah. Ada banyaklah kita saya ni pencinta bahasa dan budaya. Ada terluka jugalah kalau tuan-tuan terlampau mengarabkan sangat istilah-istilah yang sebenarnya kalau dalam bahasa Melayu tu dah cantik sangat dah tapi tak tahulah ni budak-budak netizen tak ada kerja agak ke, dia banyak ada istilah telah diarabkan contoh ucapan selamat hari raya mana ada lah selamat hari raya tak ada dia tukar Eid Mubarak oh ada Aid lagi Aid Mubarak Aid Mubarak macam bunyi mutabak pun ada lah jadi kita tak ada masalah saya pun mengaji tanah Arab juga tapi macam bahasa kita tak cantik nak kena ambil bahasa orang dah cantik lah selamat hari raya sama juga Aidilfitri Fitri kan? Aidilfitri. Fitri, Fitri sebutannya orang Melayu lah. Datang budak-budak TikTok ni, Aidul fitr, Aidul oh, Aidul fitr, <laughs> Aidul fitr, Tak ada masalah kita bukan anti, tak ada masalah. Seolah-olah Aidilfitri Fitri tu tak cantik sebutannya. Kalau orang puan terlekung, kita sebut dah terlekung, mengkandung, mengkandung lagi tak ada lah kan, mengkandung terlekung. Tokonya busana solat. Alah geli betul lah menyebut. Hina sangat ke sebut telekor mengkana. Lah. Mungkin dia rasa masuk surga kot sebut busana itu. Sumbangan. Ada orang sebut sumbangan? Tak ada. Infak. Oh infak. Belasah lah janji sedekah sudah. lantaklah lah apa nama pun. Infak pun infak lah. Ha, termasuk juga kita petang ni. Berbuka puasa tu sedap lah main tukar jadi iftar. Kau tahu kenapa panggil iftar? Lantaklah kita dia ya, janji makan free sudah. Saya selaku orang budaya, sebenarnya kita rindu istilah-istilah lama rumpun Melayu yang berkaitan dengan ibadat di bulan Ramadan. Ni dah dah dihapuskan satu-satu, dah tak ada dah. Sekarang ni semua pakat pakai iftar sekarang ni. Kalau orang rakan-rakan kita di Sabah, Sarawak, Brunei, di Borneo Berbuka ni disebut apa? Sungkai Tak ada lah kata bersungkai Indah bahasanya Bersungkai Kalau orang keturunan Sunda Kalau dia berbuka Dia tak panggil iftar Ni sebutan ni, ni agak Belah kita ni tak apa-apa Manis dia sebut Tapi ni bahasa ni saya cerita Bukan nak mencarut apa Kau kata datang lah seorang lagi ustaz mencarut Orang Sunda kalau berbuka tu dia panggil ngabuburit. Kan ngabuburit dia panggil. Mungkin tuan-tuan tak selesa lah dengan perkataan itu. Kalau tuan-tuan tak selesa kita pun tak pelik sebab itu Batam Juntai itu kau bestari jaya kita pun faham. Ada orang dia memang jenis tak selesa. Dia pemikirannya ke arah yang lain. Tak apalah. Tu kita tak boleh nak buat apa. Orang Jawa dia panggil berbuka tu ngerebuka, ngerebuka, ngerebuka. Kalau orang Minangkabau, sini ada Minangkabau. Orang bubuka Magribun dia panggil. Magribun. Magribun apa kita ni? Magribun. Kalau orang Gorontalo panggil bagi basan. Bagi basan. Kalau orang Aceh bak uruh iftar. Bak uruh. puhabar baik, bak uruh, bak uruh. Kalau orang Pelembang, dia panggil berbuka ni Berpapai, berpapai tu bahasa-bahasa kampung kita kalau orang bugis mulai sahur katanya mulai sahur berbuka mulai sahur jadi kalau iftar ala madinah dia buat mulai sahur ala madinah ha, gitu kalau orang batak makra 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 orang maluku panggil sekikas kalau orang papua panggil sosat kalau yang bakoba 17 puasa tu yak yak ye, berbuka juga tu yak yak ye nama Itu orang budak-budak mudalah, yak yak ye. Jom yak yak ye ala Madinah. <tuh> Maknanya berbuka ala Madinah, yak yak ye dia kata. Tak apalah ni bukan nak suruh tukar gelaran yang akan datang. Cuma kebimbangan kita bahasa Melayu ni indah dah, tapi tak tahu kenapa budak-budak netizen ni dia, dia tukarnya kepada Mungkin bagi dia Ramadan ni kena Arab sikit kot baru baru dapat Lailatul Qadar. Kalau dalam bahasa Melayu tu malaikat tak kenal. Agak ajalah wallahu alam. Eh lantaklah tuan-tuan nak panggil apa janji makan peri sudahlah. Pada petang ini sementara melantikan waktu berbuka puasa saya panggil berbuka lah daripada kecil saya sebut berbuka setiap getih nyebut iftar iftar ni sembuh Elio. Eh, Jadi sementara menunggukan membuka puasa saya diminta menyampaikan satu tajuk Moga-moga ada manfaat Iaitu Ramadan pergi syawal kembali Kita kurang lebih kalau tak salah Kiraan lagi tujuh hari kita beraya Ini kiraan saya Saya kerja Jabatan Mufti Saya kira hari Sabtu raya Tapi saya tak tahu Sabtu tu raya pertama atau raya kedua Tapi raya lah Raya ke berapa saya tak tahu Yang penting raya Sabtu kalau tanya saya ustaz bila raya? Ustaz kan Jabatan Mufti, raya Sabtu. Tapi tak tahu. Raya pertama ke raya kedua? Raya itu. Syawal kini semakin terhitung. Angkankah kita mendapat untung? Harapan indah selalu digantung. Berharapkan amal sebesar gunung. Inilah Ramadan bulan pencuci. Habislah marah, hilanglah benci. Jangan kotori dengan mencaci. Supaya tak murka Allah yang Maha Suci Raya ni disambut Saya ingat Raya esok Kalau tak kena Raya Budak netizen ni dia tukar juga Berkata Raya tak jadi apa pula akan datang esok ni Jadi Raya ni masih sebutan kita lah kan Raya ok lagi tak tahun depan hilang lah berkata Raya Tak tahu apa huruf dia tukarnya Raya ni kita sambut pada bulan Syawal Kalau kita kaji sejarah ada sebab yang menarik kenapa raya itu duduk pada bulan syawal. Sebab bila kita kaji perkataan syawal, wah sesuai lah bulan tu bulan beraya. Syawal ini daripada perkataan syala. Syala bermakna irtifak. Irtifak ni maknanya melonjak. Benda yang naik. Kenapakah orang tua-tua dulu orang Arab dia letakkan perayaan di Syawal itu sebab Syawal ni bulan melonjak naik. Apa yang naik? Ha, banyaklah perbincangannya. Pertama naik badan kata mereka. Badan semakin naik. Syawal badan balik asal baliklah. Sekarang ni Ramadan semua cun saja muka. Kuruh-kuruh ya hey, pipi sebab air tak cukup. Eh tuan-tuan kalau daripada pagi sampai sekarang tak pergi tandas buang air, merbahaya. Jangan ingat sihat, itu something wrong. Air tak cukup dalam badan. Kereta tak ada air pun berasak enjin dan badan. Jadi air mesti mau cukup. Jadi bulan puasa ramai kurus. Ramai ni dah turun 2-3 kilo pun ada. Kopiah pun tutup kening dah belakang. Maknanya kecil lah kepala tu. Saya 22 setengah Badan dah kecil dengan kepala-kepala kepala pun kecut Tunggu ambil kopiah oh. Para dahi dia semua dah Bagus lah Maknanya kalau tuan-tuan hari ni 24 Ramadan Badan tuan-tuan makin naik Something wrong somewhere juga Maknanya kau puasa ke tidak sebenarnya Orang lain semua kurus dia pula dah makin sihat Rupanya dia morih Sampai tengah malam morih tak balik-balik Jadi itu sebab Syawal ni bulan naik Naik dari segi badan kita ha, Kalau orang Melayu pun cerdik juga Dia panggil Raya ni Lebaran Kita sebut Lebaran Sebenarnya Lebaran Lebar, badan makin lebar ha, Pandai lah orang Melayu Jangan ingat orang Melayu bodoh berbuah hayat Semua <guruh> berharap apa-apa Lebaran, makin lebar badan tu tadi Memang tuan-tuan Kita kalau bulan Syawal tak jaga makan, lebar badan kita. Selamat menyambut lebaran lah. Apa sebab? Kita ni makanan yang kita makan, macam contoh bulan puasa kita makan ketupat, lemang, lontong ada taruk sayur, kita makan soto ayam, kita makan laksa, kita makan serunding, kita makan rendang ayam, rendang daging ada makan uh, macam nasi impit, minum teh tarik, ada kuih tat, kuih nenas, macam-macam lah itu yang basic air raya. Semua makanan tu okey, tetapi dia ada kalori dia. Dan kita orang dewasa laki-laki, kalori kita ada had dia, tak boleh lebih. Kalau lebih, boleh, bakarlah. Bakar supaya dia jadi tenaga balik. Orang perempuan pun sama, perempuan dewasa dia ada tahap had kalori dia. Makan banyak tak ada masalah. Yang penting dibakar. Bila tak dibakar, dia akan jadi obesiti, kegemukan. Bagi contoh kita makan ketupat. Ketupat satu biji ketupat 80 gram, kalorinya ada 88. Untuk nak bakar 88 kalori, kita kena jalan kaki 1.1 km. Baru boleh bakar. Itu baru satu biji ketupat. Lemang sepotong, saya sederhana lah. Itu dia punya kalorinya ada 62. Kita kena jalan kaki lebih kurang dalam 1 km saja. Itu baru sepotong lemang. Kalau tuan-tuan makan orang lain sepotong lemang kena jalan 1 km. Tuan-tuan kita makan sebatang lemang. Maknanya tuan-tuan kena jalan kaki dari sini sampai Batu Kip baru ataupun atas lagi saya ingat sampai Genting Sempah lah baru dia balance balik yang sebatang lemang itu. Itu pun kalau di getih sempah tak makan pulak kat McDonald. Kalau makan pulak burger lagi, yang jalan kaki lagi sampai dengkil. Baru kurus balik. Artinya yang menjadikan kita rosak badan kita kerana makan tidak dikontrol. Ini kita kira anggaran berdasarkan 124 kalori per 1.6 kilometer lah. Kurang lebih ukurannya. Yang penting jaga makan. Jangan sampai merosakkan makan. Tapi ini itu cerita orang pejabat kesihatan. Kalau tanya saya, time bulan Ramadan bulan puasa atau eh, raya, tuan-tuan makan jelah. Bismillah ya. Tapi kena berhati-hati. Makan tu jangan pergi rumah orang sampai tak makan. Tuan rumah masak penat, melecu-lecu jari goreng-goreng itu ini. Hidang kat kita, makanlah. Oh, minta maaf saya diet. Dah tahu diet pergi beraya buat apa? Puasa enam jelah duduk rumah. Pergi rumah orang mesti mau makan Ada setengah orang Dia buat PL Pergi rumah orang tak makan Dia tanya kenapa Entah tak nak makan ni Lauk lemah apa semua ni Tak mahu lah saya ni Tasawuf Memang kurang makan Ini sesat Orang tasawuf sekalipun Dia pergi rumah orang Dia sangat meraihkan orang makan Tetapi bila dia bersendiri Barulah dia kurang makan Itu baru tasawuf ini terbalik. Awak pergi rumah orang, tak makan. Kalau kat rumah sendiri bersila makan. Peluh-peluh. Oh, tak betul. Sebab meraihkan masakan orang juga pahala besar. Mengembirakan dia. Kita bukan pemakan sangat sebenarnya. Tapi bila dia dah hidang tu. Buat-buatlah sedap makan. Oh, sedap, sedap. Ya Allah. Bila lah, habis. Kita meraihkan dia. Jangan tak makan nasi. Allah ada orang tak makan nasi. Bila dia tak makan nasi, kita pun tanya abang, apa tak makan nasi? Saya dah 4 tahun, Ustaz, tak makan nasi. Jaga badan. Apa masalah nasi pula? Wei nasi ni, Ustaz, boleh jadi gemuk. Ni tak betul, fitnah. Mana boleh nasi tu gemuk? Tak betul. Tuan-tuan, mana ada sejarah menunjukkan makan nasi jadi gemuk? Tak ada. Tak terbukti pun. Kalau makan nasi jadi gemuk Habis gajah hak gemuk tu sebiji nasi pun tak pernah makan. Mana datang gemuk gajah tu? Ertinya tak ada kena mengena dengan gemuk. Dia soal lifestyle, gaya hidup. Engkau lepas makan belengko dalam masjid ramai-ramai macam kain lugung, bila nak kurus? Dia exercise tu yang mustahak. Tapi kalau tanya saya, tuan-tuan makan sajalah. Makan saja. Ni air raya kan, cheating day lah satu hari. Raya kedua kita puasa balik. Saya pernah jumpa satu orang Orang tua kat Temeloh masa saya jadi kali Dia ni heboh Umur dia kat 100 tahun Kat 100 tahun Tapi sehat Sehat Maknanya semayam berdiri Baca Quran tak pakai spek Makan tak ada pantang Membujur lalu melintang patah Rokok isap tapi bukan sigret Rokok daun Orang kampung lah kan, dia gulung tembakau. Air batu minum Kambing tak ada masalah Kita kan Duit banyak, tengok kambing macam tengok rimau. Takut, oh kambing tak nak. Dia makan tu dia pantang. Jadi sampai ke saya mengatakan dia ni, dia kata Tuan Kali baik pergi melawat. Sebab katanya dia ni Tok Wali. Ha, ada orang kata dia Tok Wali. Saya kata tak apa, aku lagi besar wali pada dia. Kenapa pula Kadi jadi wali pula? Aku kan ketua wali hakim daerah. Jadi aku wali paling besar sekali. Oh ya tak ya, ketua wali hakim. Saya pun pergilah ketua wali jumpa dengan wali. Memang sihat, duduk sila tegak ni, tak bongkok semua kita. Tanya Aki sembah apa semua. Saya tanya Aki, Aki ni badan sihat, umur kat 100. Apa rahsia? Kongsilah dengan anak cucu, dapat pahala ilmu jariah. Dia pun bagi nasihat. Banyak dia bagi saya nasihat, boleh buat buku. Saya tak kongsilah dengan tuan-tuan semua. Saya bagi satu saja yang dia pesan pada saya. Yang lain tu nanti saya dah siap tulis, tuan-tuan belilah buku tu tak bila nak tulis pun tak tahu. Dah berapa tahun tak, 2008 tak boleh tulis lagi. Dia dia pesan salah satulah dia tu ustaz. Awak kena pesan ke orang ramai kalau nak sihat jangan kutuk makanan. Jangan kutuk makanan. Orang kita ni mulut celupar tuan-tuan. Bila makan kutuk makanan. Dia bila tamtang dia dengar ceramah para petang ni, oh kalori tu kalori ni dia kutuk habis lauk-lauk yang ada. Ni jangan makan ni ni 80 kalori ni. Ni kau kena exercise Ani ni jangan makan. Jangan. Makanan ni dia makhluk. Ni pesanan dia lah. Makhluk ni dia kata ada perasaan. Lauk yang kita makan tu semua makhluk. Dan lauk ni semua yang hantar pada kita rezekinya daripada Allah. Jadi dia kata mulut jangan celupak, jangan kutuk rezeki. Contohnya orang hidang durian kat kita. Bang, main makan durian. Oh, tak boleh ni banyak kalori ni 800 lebih kalori. Janganlah gitu. Hargailah. Dia daripada rawuk bawa tu. No. Habis bau kereta dia dah lah. kereta bau angkat, bau durian lah satu kereta. Nak raihkan kita. Sampai kat kita kita tolak. Oh, banyak kalori-kalori. Raihlah sikit. Ambil sulah. Oh, sedapnya durian contoh. Dia pun gembira rasa dihargai bawa kereta tak hilang dia bau durian. Jadi memang kita tak nafi buah-buahan ni kadang-kadang ada yang kolesterol tinggi dan sebagainya tapi jangan kutuk. Kita ikut elok cara Nabi saja. Nabi kalau makanan tu dia tak suka, dia diam je. Dia. Diam je. Dia. Hulu dia tak makan. Pernah sahabat hulu dhab. Dhab ni biawak pasir. Saya ingat tuan-tuan tak pernah makan biawak. Saya duduk Mesir makan biawak. Tapi bukanlah kebulu sangat sampai terpaksa makan biawak. Tak. Nak, jangan tak rasa. gitu. Itu pun member tak beritahu. tu biawak. Saya mana tahu. Dia masuk kari. Kita makanlah. lah. mau tahu benda apa. Mana aku tahu. Biawak tu rasa nak keluar balik <tusuk> pun ada. Tapi tak apalah. Janji. Cukuplah pertapaan. Lah, pengajian di Mesir tu. Merasa makan biawak. Dok lah. <tusuk> dia dia masuk kari. Manalah kita kenal. Makan. Jadi pernah sahabat idang. Dok Pernah Nabi. Nabi tak makan. Tapi Nabi tak adalah kutuk. Mungkin ingat muka aku muka makan bewak. Oh, dah, <laughs> saya cakap gitu. apa ni? Dok. Ah, tak apa, syukuran, syukuran. Gitu je lah, Nabi tak hina. Jadi kita kalau tak makan, jangan kutuk. Contoh, tuan-tuan duduk selangor. Tak makan ikan sungai, tak pandai. Hilang orang ikan patin, ikan kerai, ikan apa. Ji, makan ikan. Oh, saya tak makan lah ikan dalam sangkau saya tak makan. Tak apa dia makan dalam, dalam, sungai. Jangan begitu. Tak nak makan, tak nak Jangan kutuk. Jangan kutuk. Jadinya, orang tu tu pesan kepada saya. Awak ustaz, bila nak makan, pertama jangan kutuk makanan. Bila kutuk dia, dia dendam pada awak. Asal dia dendam pada awak, orang itu banyak penyakit katanya. Ini petua dia lah. Satu lagi kata dia, bila nak makan, kena bercakap dengan makanan. Ha, tuan tuan nak berbuka, buka buka iftar. <tutup> tuan tuan nak iftar kejap lagi ni kan? Kena cakap Kita mana menu kambing kan? Mungkin yang ramai yang takut makan kambing. Don't worry. Sebelum makan cakap dulu. Hey kambing, aku makan kau, kau jangan makan aku. Hu, bismillah. Bim. Makan. InsyaAllah selamat. Tapi jangan makan overdose. Overdose habislah. Cendol pun kalau overdose pun meninggal gitu. ni <tutup> pula makan kambing. Tapi saya kira elok makan ni Ikut cara Nabi je Apa cara Nabi? Nabi makan sikit Itu je, selesai masalah Orang Malaysia sekarang ni Makan mana ada sikit, banyak tengok Pergi buffet Ramadan, dua pinggan Sambil beratur, nak makan apa dua pinggan Habis dia ambil semua benda Minatang tak bercerita lah macam Zul negara, semua ada Atas pinggan, hak darat, udara laut semua ada Bila time berbuka tak habis Sedara setan Makan sikit. Nabi makan sikit. Beza dengan kita, kita sikit-sikit makan. Ha, nah, itu jadi rosak badan. Nabi seorang yang jaga makan. Kita saya berjaga makan, saya berjaga makan. Bila nak sihat? Nabi makanannya semua jadi ubat. Kita sekarang ubat dah jadi makanan harian. Sebab tak jaga makan. Ada satu laporan daripada kesihatan dan mobiliti kebangsaan. Sekarang ni di Malaysia ada 5.6 juta rakyat Malaysia. Umur baru 18 tahun ke atas. Dah pun mengalami masalah berat badan Bayangkan Jangan mengatakan orang lah Anak-anak kita pun sama Umur baru 18, 17 Anak lelaki kita gemuk-gemuk dah badan Banding kita zaman muda Zaman rok kapok umur 18 Slim Budak sekarang ni badan dah gemuk-gemuk Saya ingat pemakanan Kita zaman dulu mana ada kopi Banyak sangat di kedai-kedai ni banyak makan Korea makan pasput lah saya ingat. Gemuk-gemuk. Jangan. Itu boleh merosakkan badan. Ingat adik-adik ya, awak orang muda tak sepatutnya gemuk. Kami yang dah berumur 40-an, 50-an, 60-an ni gemuk tak pelik sebab metabolisme dah rendah. Kami kalau jogging 3 hari baru kurus. 3 hari. Awak metabolisme kuat, jogging sekejap dah kurus dah. Jadi sementara muda jaga badan. Orang obesiti ni 17.5% akan kena kencing manis. Orang obesiti ni 30.3% akan kena penyakit darah tinggi. Dan orang obesiti ni 28% kena jantung. Jadi kita tak nak masuk dalam peratusan itu. Jaga badan tara muda. Kami ni dah berumur, tak apa lagi Mekah, taubat habis lah. Okey mati, okey tak masalah. Kalau kalau berani mati lah. Ya. Tak berani mati rasanya. Ayo kontrol makan. Terutama masa raya nanti. Minum kopi bercampur susu. Kalau tawar ditambah gula. Jangan ikut hawa nafsu Lama-lama menjadi gila Anak ayam ditimbang pukal Bawa kepekan ke rumah setinggan Kalau nafsu melebihi akal Umbang makan tak cukup sepinggan Tanam bunga dalam pasu Bunga melati sebunga pandan Jangan diikutkan hawa nafsu Kelak nanti binasa badan Kita makan sikit-sikit Barulah syawal itu Tidak irtifak dari segi Berat badan kita Ikut cara Nabi Makan sikit apa lagi? Nabi kalau nak makan dia tak henti-henti berdoa, baca bismillah. Inna syaitan yastahillu ta'am an la yuzkaru smullah alaih. Nabi sebut sesungguhnya syaitan akan mengganggu makanan yang tidak disebutkan nama Allah pada dia. Sebab itu makan mesti kita hati-hati. Sebab makanan ni dia ada kalori, dia ada kolesterol, ada lemak dan macam-macam yang boleh merosakkan badan kita. Maka kita berdoa kepada Allah, ya Allah, tolong campur tangan supaya aku punya badan tak rosak kerana makanan ini. Itu cara Nabi ajar. Itu yang pertama, syawal bermakna irtifak dari segi badan. Yang kedua syawal irtifak daripada segi iman. Iman kita naik. Iman Imam Al-Ghazali mengatakan bahawa iman manusia ni dia ada masa naik, ada masa turun. Kita punya iman tak ada konsisten. No such thing. Iman yang konsisten, malaikat saja. Malaikat iman dia straight saja. Dia iman ni kata Imam Ghazali ada tiga. Iman Yazid wala yang kus. Iman yang naik tak pernah turun. Siapakah dia? Para Rasul. Nabi-Nabi dia punya iman naik eh, tak pernah turun. Sebab itu tak ada Nabi yang letak jawatan. Tak ada. Mana ada kena tekanan kuat oh berhenti lah jadi nabi jadi cikgu je lah tak ada dia makin dia tekan dia hijrah dia lagi tak dia tak akan berhenti berjuang ada iman Layazid yazid wa la tak naik tak turun siapa malaikat sebab tu malaikat iman dia stabil saja malaikat tak pernah turun iman sebab tu malaikat tak pernah tuan-tuan pernah dengar ada malaikat mencuri motor tak ada bukan kerja malaikat tukar QR code tabung masjid ah ha, bukan kerja malaikat tu bukan kerja malaikat dan malaikat juga tak naik. Maknanya amalan dia tak bertambah. Malaikat kalau kerjanya datang ke majlis ilmu, dia datang majlis ilmu je. Eh. Dia tak kerti buat kerja lain. Macam kita kan manusia, amalan kita berubah-ubah. Sekarang dengar majlis ilmu. Habis ni kak, iftar ala Madinah. Itu pun ibadah. Lepas tu, semaya maghrib berjemaah. Malaikat tidak. Kalau malaikat kerja semai maghrib, semai maghrib eh, dia tak buat kerja lain. Kalau yang kerjanya meneman orang berbuka, mengaminkan doa orang buka, kerjanya tu je. Dia tak reti nak hantar anak sekolah, ambil anak sekolah, dia tak bukan kerja dia, ambil anak tuition, tak. Dia tak pandai pelbagai. Jadi iman dia mendata. Tapi manusia kata Imam Al-Ghazali, Yazid wa kus. ada masa naik, ada masa turun. macam sekarang dia dah 24 Ramadan, dia dah menurun. Sebab Mungkin vibration raya tu dah kuat. Buka radio, dan ten, lagu raya lagi. Toko siaran lain, lagu raya semua. Jadi kita pun, aduh hilang lelah tu kadarnya, nak ke raya lah. Dia punya momentum dah kurang. Habis tu masjid buat program. Nak gembur-gemburkan balik. Jom semangat tuan-tuan, sepuluh akhir. Semangat balik. Balik rumah, buka radio, lagu raya lagi. Ha, terus, dia jadi tak kuat. Sebab itu hikmah Nabi suruh Sepuluh ramadan akhir Jangan balik rumah Duduk di masjid Tak ada gangguan Dia lagu raya ni kuat tuan-tuan Dia jadikan kita Kick. Raya tu lah Hilang Kena ramadan hilang Sebab itu tak ramai orang saya jumpa sekarang Yang boleh ikhtikaf sepuluh hari ramadan Tak ada Ikhtikaf celup-celup tu tak haji Dia datang subuh Lawan itu ikhtikaf Pihazal masjid dulu Semayang Batu habis semayang baca Quran Dia nyandar kat tiang masjid Pukul 8 dia balik Itu bukan etikah Etikah celuk-celuk Tak masuk kriteria Etikah 10 Ramadan Etikah 10 Ramadan ni yang Nabi punya buat Tak balik-balik Memang duduk tak balik Isteri datang pun bawa daripada luar Partisiannya Apa eh? Gitu je Macam kita kan siap boleh balik Tetapi sebab Ulama' bahas benda ni Nabi dia punya rumah dengan masjid satu kawasan je. Kalau tuan-tuan 10 hari tak balik nak ikut sunnah Nabi balik malam raya. Tuan-tuan kalau balik malam raya sampai rumah kunci dah rumah. Bini balik kampung sendiri. Menyampah aku ni sibuk hal dia. Baju raya tak ambil tahu, kuih raya tak ambil. Lah anak isteri beraya. Tuan-tuan sok raya suruh Petronas sok. Sebab Nabi dia dekat, dia boleh ambil tahu juga. Aziz itu adalah Ulama' yang buatkan Cara kaedah Kalau kita rumah jauh macam mana Isteri tiga orang macam mana Dia ada kaedah-kaedah dia Ada tempat Yang memang kita kena keluar juga itikah. Contohnya masjidil haram Tuan-tuan boleh sepuluh hari Duduk masjidil haram? Tak boleh, sebab pertama kita tak ada Makan dalam masjid Tuan-tuan kena keluar juga Kena keluar Makan kena beli kat luar Kena beli daud, kena beli KFC Kena keluar Majlis haram boleh buang air dalam majlis haram? Tak boleh. Kena keluar. Tandas di luar. Jadi ada keadaan-keadaan sekarang yang menyebabkan kita memang payah nak tak keluar langsung. Kalau yang kita keluar tiga hari tu pun tetap ada keluar-keluar lagi. Ini sepuluh hari tak keluar. Jadi ha, itu yang ada ulama dia buatkan susunan-susunan. Tapi balik kepada tadi, iman kita ni naik turun. Jadi bila awal Ramadan semangat. Sebab itu kita datang ke masjid. 10 Ramadan pertama. Mana-mana masjid dalam Malaysia. 10 Ramadan pertama masjid surau sengit sebelah. Sengit sebelah. Apa sebab orang terlampau ramai. Datang ni ya Allah. Kita pun tak tahu datang pada mana. Orang ke jin ke malaikat. Kita pun jadi tak tahu. Orang ramai betul. Yang datang orang muda dengan bertocang ada pakai inti-anting ada rambut kuning merah biru jalur gemilang. Kita budak Korea sini kita tak pernah jumpa. Kalau jumpa duduk di mana? Ah saya lorong belakang ni ya, rumah. Belakang masjid ni. Ha ah, ah. Dalam hati ngapo tak pernah nampak semayang di semayang di Mekah agak dalam hati kita sangka baiklah. Semayang di Mekah wali agaknya. Rumah belakang masjid tak pernah tengok muka dia. Kita 10 Ramadan pertama memang ramai. 10 Ramadan kedua kan dah kurang sikit. 10 Ramadan kedua, kalau kita tengok masjid surau, sof semayang ni, mengalami kemajuan yang pesat. Maju yang bagaimana? Sof makin maju ke depan, dah banyak kosong dah di belakang. Kenapa orang banyak kosong, orang dah sibuk function di luar. Iftar banyak dianjurkan. Orang buat iftar kat pejabat, anjuran menteri lah, ngirin tuanku. Ada je program yang menyebabkan kita dah tak boleh duduk masjid. 10 Ramadan ketiga yang macam sekarang ni, hmm, lagilah tak ada orangnya. Ni 24 malam 25 Tahan Tunggu lagi 3 hari. Saya ingat kampung ni pun kalau kalau sini semua orang asal sini tak ada masalah. Saya ingat ramai orang merantau juga sibuk nak balik kampung dah. 10 Ramadan akhir antara masjid dengan lebuh raya pantai timur mana ramai orang? 10 Ramadan akhir antara masjid dengan plus highway RNR Lebai Seseminya mana ramai orang? Kenapa tak ramai? Sebab orang terpilih saja. Orang makin dekat raya, dia punya minat makin kurang. Iman kita naik turun, tuan-tuan, tak boleh tak boleh konsisten. Tetapi kata Imam Ghazali, dengan kita memasuki Syawal, chances untuk dia naik balik boleh ada. Boleh ada. Dengan syarat perayaan yang kita buat itu mesti ikut SOP. SOP itu apa? Bukannya SOP COVID tu. SOP ni Sunnah is our priority SOP. Dia mesti ikut spesifikasi Nabi. Raya itu sendiri. Dia masalah kita sekarang, isu sambutan lebaran yang adalah majoriti sambutan ritual Syawal kita adalah berteraskan adat bukannya berteraskan ibadat. Itu kita kena akui. Kalau kita tengok amalan dalam Syawal ini, pertama mudik lebaran mudik lebaran tu bahasa Indonesia kalau kita panggil balik kampung lah. balik kampung itu tak ada dalam syariat syawal tak ada tapi dia satu adat yang sekarang dah jadi diterima sebagai sebahagian daripada syawal balik kampung ziarah kubur ziarah kubur raya baru tergegeh balik balik kampung ziarah kubur yang lain kata nak singgah pula ini si tanggang semua ni tak lain tak nak singgah raya melangis-langis siap buat video viral lagi. Uh, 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 bunyi buruk melangis. Tak lain kata nak singgah. Tapi dah jadi budaya. Sekarang ni kalau di kampung-kampung, saya tak tahu di sini. Kalau di kampung siap buat tahlil perdana lagi. Gi kubur, alang kepalang sebab banyak sangat orang ni buat, orang ni buat jadi suara pun dah tak, tak sekata. Jadi tok imam cadangkan kita buat ramai-ramai bawa tika masing-masing. Saya takut lagi lima tahun dia berkelah pula di situ. Buat pula iftar ala Madinah. Pula so, penuh dekat kubur. Ini kontrol lah. Benda ni majlis agama, jatuh agama akan kontrol lah. tak beraya di rumah duduk di kubur esok. Ini budaya yang telah diterima dalam masyarakat. Apa lagi? Duit raya. Budaya. Bukan ibadat pun. Ibadat akan jadi ibadat kalau benda tu ada dia punya kaedah-kaedah. kaedah kaedah Duit raya dalil umum adalah sedekah. Tetapi antara sedekah Syawal dengan sedekah Ramadan lebih besar pahala sedekah Ramadan. Jadi kalau kita tukar budaya beri duit raya kepada duit Ramadan lebih besar pahala. Sebab sedekah bulan Ramadan pahalanya minimum seribu Seribu minimum. Mungkin boleh jackpot sampai ke berjuta-juta. Dia kalau bulan biasa Syawal dan lain-lain satu pahala kita buat Dia tulis 10 Kalau bulan Rejab 70 Bulan Syakban 700 Ramadan 1000 Dan and counting lah Boleh tinggi lagi Jadi saya selalu mencadangkan Jangan bagi duit raya Beri duit Ramadan Tapi sebab budaya duit raya ha, Kekalkan duit raya Pahala kuranglah sikit Apa lagi Juadah lebaran itu semua bukan dalam agama pun budaya apa lagi bersalam pagi raya cium tangan mak bapak iaitu tak ada dalam sunnahnya tidak ada tetapi budaya nenek moyang yang dah bawa sampai sekarang eh kalau ikut tuan-tuan salam cium tangan ni orang Melayu je bangsa lain saya tengok tak ada cium-cium tangan pagi raya ni kita je tapi saya tengok sekarang ni pun cium tangan pagi raya dah tak ikut spek lah tak ikut bukan SOP sunnah tak ikut adat budaya pun kalau kita tengok anak cucu kita bersalam ni saya tak tahu ni budaya Melayu mana mengajar saya pun tak tahu cium tangan letak kat dahi begitu je eh? cium tangan atuk letak kat dahi ni macam teromel pula tak betul kita kena didik anak-anak kita awak cium tangan orang tu nama pun cium orang tak cium dengan dahi cium dengan mulut cium bunyi sikit ah ha, baru dapat duit raya cium banyak bunyi lagi banyak lagi kita bagi 30 ringgit bagi sebab kalau sampai siku 50 <laughs> baru baru betul anak saudara cium tangan empat saudara ini tak derhaka <laughs> tambah lagi 10 ringgit ni cium tak ada dai ngena tak betul eh dulu tuan-tuan kalau ada orang Jawa sini kan orang saya bukan Jawa tapi suka kaji budaya nusantara kita orang Jawa dulu dia didik anak-anak hormat mak bapak jadi dulu mak bapak dia kalau pagi raya, pagi lebaran, dia duduk atas sofa macam ni lah. Mak bapak duduk atas sofa, nongkrong dia panggil, nongkrong gini. Macam raja. Anak-anak semua duduk di bawah. Ni cara orang Jawa dulu, duduk bersimpuh ni. Dan mereka akan datang berjumpa dengan mak bapak pagi raya, datang seret kaki, tak berjalan. Itu yang terceceh stokin di belakang kadang-kadang. Stokin beli RM1.70, Ceceh stokin, stokin, tak grip. Jalan mengensut. Nah, orang paham panggil mengensut. Sini tak tahu panggil apa. Begitu. Jalan pakai kaki. Jalan. Sampai depan mak bapak. Pegang tangan mak. Pegang tangan bapak. Kesalahan dengan bapak atau mak. Sambil pegang ada baca mantra. Bukan pegang saja-saja. Saja. Ambil cium. Kepareng matur dumating ibu sawan kula wenteng ing meriki. Sepindah silaturahim kaping kali ngeturakin sugeng riadi ngaturakan. Sedaya lepat nyuwun pangapunten. Kaping tigo nyuwun donga pangis tunipun supados. Itu sikit saya tak lah semua panjang betul. Dia ada mantra dia. Dia baca. Kula sakit dados putra ingkang soleh Migunaning dateng agami nuso bangsolan nagari Lancar agni pun pados ilmu Gampil agni pun pados rezeki Ingkang halalan toyiba Saha sukses ngelampahi geseng ing dunia lan akhirat Baru cium Anak kita kalau begitu cara bercakap Minta nombor akaun kita transfer terus ya lah Tak ada bagi cash yang kan ni bagus betul lah Bagi nombor Baik tu anak-anak muda nak minta duit raya. Bawa QR code terus senang. Oh kami pun tak ada cash juga tak daya gua nak menukar duit baru tiap-tiap tahun. Sik kena scam tak tahan. Bawa QR code terus ya. Atau QR code atau pun scan. Tu RM5 cukup lah. Itu je lah reti. Tapi ni akan datang lah. Kalau tak kontrol dia pakai QR code lah esok. Siap ada mesin yang debit kat kedai tu kan. Tip nak uh, benda tu Amdu dia panggil nak nak masuk nombor ke ataupun nak weh <laughs> dia, dia boleh tanya pula dekat kita. Atuk nak weh ke nak masuk nombor? Masuk pin lah sebab banyak 500 masuk pin. Jadi itu tradisi dalam nuansa agama tak ada tapi bagus kekalkan. Ha, cuma sekarang bila salam tak ikut spek. Tak tadai macam Ultraman. Tak betul. Cio kuat sikit. Suami isteri pun sama je kan, buat syarat, lagu-lagu pipi, menghabiskan, hilangkan make up. Cium betul lah, cium bunyi lah sikit. Oh tu banyak dosa, cium banyak sikit, hilang, hilang, cium banyak sikit. Barulah hilang dosa, <cantuk> contoh. Terhadisi kedua, makanan lebaran. Itu dalam sunnah pun tak ada, Nabi apa ada je makan. Tapi sebab kita ni, bangsa beradat, bangsa berbudaya. Orang oh, kita makan pun ada cara. Raya takkan nak makan lauk singgang Tak Takkan nak makan tom yam Kita buat makanan khusus Sebab nak meraihkan hari ni Hari raya kita Dan ini saya ingat kita kekal Kekal kan Janganlah orang muda-muda kata Ustaz kita makan burger boleh hari pertama Janganlah ini budaya kita Nenek moyang kita pada dulu Mungkin kat, kat raya esok akan viral Ada satu ceramah tu yang saya sebut Pasal sejarah asal-usul ketupat Dulu orang ingat saya mereka-reka kot. Reka apa? Aku cari sampai ke Jawa dulu sejarahnya. Ketupat ini semua makanan yang dicipta oleh Tok-Tok Guru dulu. Wali Songo, Sunan Kali Joga. Sebab dia nak supaya kita ini sambut raya dengan falsafah. iman makin meningkat. Ha, ini saya ulanglah. Apa tu ketupat yang kita makan dengan sate itu makanan wali songo dia asal daripada kiblat papat lima pancir empat arah mata angin utara timur selatan barat satu menuju gusti Allah. Itu bentuknya empat. Empat rahmat angin satu pusat menuju ke gusti Allah. Diperkenalkan oleh Sunan Kali Joko. Dibuat daripada daun janur, daun kelapa muda. Orang, orang Jawa panggil janur. Janur ni daripada bahasa Arab, ja'an nur, cahaya. Tuan-tuan nurul yakin. Dia ja'al nur, nur yakin lagi. Oh ni pasapah tasawuf jugalah tu Daripada pemakanan uh, ketupat tu tadi Kemudian dia masak pakai santan Santan ni kalau Jawa dia panggil pangapunten Pangapunten Satu lagi pengertian dalam Jawa halus Maknanya memohon maaf Pangapunten dia panggil Kan pasapahnya sangat tinggi Kemudian daunnya pula dianyam Kenapa dianyam? Simbolik dosa bersilang-silang Kemudian direbus panas mana menggelegak dibakar segala dosa-dosa sepanjang Ramadan kemudian syawal dihidangkan bila dia potong dua putih di tengahnya ya itulah umpamanya jadi suci kerana Ramadan jadi semasa proses mereka makan ketupat itu guru ni tadi dia akan syarahkan kepada anak murid jadi dia punya proses makan tu ada tazkirah juga tak adalah cakap kosong cita hai bolalah hari lah, itu tak ada dia tetap falsafah. Kalau tengok ni ni ketupat. Ha kita potong nampak putih ha itulah roh kita dah bersih sekarang. Kenapa bersih? Karena dosa-dosa bersilang telah pun kita rebuskan dia sampai dia, dia jadi terbakar. Ha, jadi dia ada falsafah. Ha, macam makanan kita ada tak falsafah? Tak ada. Sebab itu kita makan tak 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 tak, tak, tak kaya jiwa. Hanya mengenyangkan perut saja. contoh bulan Ramadan, orang makan murtabak. Apa pasal pah murtabak? Tak ada pasal pah pun. Sepatutnya makanan tu kena sesuai pasal pahnya dengan berbuka puasa. Tapi tak ada. Kan marah pula orang jual murtabak. Saya Ustaz ni nak menjalan bisnes orang. Ni saya cerita pasal pah. Bukan, bukan marah orang meniaga. Dia murtabak ni, dia asal daripada Kerala, India. Murtabak ba ha, tu mutaba persapahnya tak adalah sangat muta tu kalau bahasa kerala itu muta telur telur egg egg telur itu motta. itu bar itu roti barota kan prata prata tu bar prata kalau pergi singapura dia tak panggil roti canai dia panggil roti prata prata roti Tuan-tuan pergi kedai frozen pun, roti canai frozen, dia tulis prata. Mana ada roti canai? Tak tahu Melayu datang mana. Mandai-mandai mangi roti canai. Prata roti. Jadi itu mota telur barota prata. Mota bar. Mota bar. Itu telur taruh roti mota bar. Jadi murtaba. Tapi tak adalah pasal apa. Hanya tak tahulah apa pasal apa. Itu sajalah. Murtabak. Murtabak. Murtabarota. Ramadan dan murtabak berpisah tiada lah. Sampai orang ada Cina tersalah print banner. Selamat menyambut Ramadan al-murtabak. Ada? Salah aja. So tukar ke? Bertukar apa itu mubarak? Ah ingat sama dia kata bukan. Mubarak dengan murtabak dekat-dekat sajalah. Ah tapi wali songo itu tidak. Dia buat makanan dia bagi pula ketupat pada masyarakat Dia selitkan pesan pada ketupat itu Dia siap Macam kita orang masjid boleh buat kita ada rezeki lebih orang sedekah buatkan makanan portion kecil-kecil buru lantai ke dalam bekas ke kemudian diagihkan kepada anak-anak karya. Dia orang happy dapat hadiah daripada masjid. Tapi bukan bagi saja ada pula diselitkan. Macam Sunan Kalijaga dia ada ketupat dia tuliskan pada kertas. Monggo kula aturi nampi ketupat kelan santen sedoyo lepat nyuwun pangampunten. Dia taruhkan di situ. Terimalah ketupat, sayur, santan. Semua kesalahan mohon dimaafkan. Panjanglah pantunnya itu. Sunan Kalijogo. Dia dakwah menerusi kulineri, makanan. Itu orang Jawa yang tebal dengan kapitayan. Akhirnya buang agama kapitayan. Masuk Islam ramai-ramai. Kerana mereka begitu kagum dengan wali Songo yang sembilan ni. Mereka dakwah menggunakan kaedah yang sangat hikmah. Tak ada ceramah, tak ada forum, tak ada tazkirah. Dia orang dakwah pakai makanan, pakai nyanyian. Kan lagu-lagu yang dia buat sampai sekarang dinyanyikan. Lagu gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul-cul gembelengan. Nyungi-nyungi wakul-kul kelelengan. Wakul ngelempang Segane dadi sak latar. Lagu gundul-gundul pacul lagu apa lagi ya lagu yang dibuat ke lagu nasyid lagu ya taiba ya taiba ya taiba itu lagu sunan kali Joga, asalnya lagunya asalnya lagu jawa apa lagu saya tak apa ingat uh, lir ilir Lir ilir, le ilir, tan dure sumilir, tak ijo, royo royo, tak sengguh teman ten anyar. Sampai sekarang lagu tu dinyanyikan di sekolah-sekolah. Dia cara tarbiah orang tok-tok wali ni lain dengan kita. Kita ni banyak bercakap tuan-tuan, beramai beleti sejam masuk insya semayang. Lala, dakwah tak ada, terbiah pun tak ada. Yang ada dakwah dan terbiah. Terbiah masyarakat. Wali dulu tak dia bimbing sampai cara kau makan, cara kau berkehidupan, dia ajar satu-satu. Kalau Sunan Bonang, nama pun Bonang. Bonang ni alat muzik gamelan ke ada yang Bonang. Salah satu gong kecil tu. Handal betul main Bonang. Pun dia nasihatkan pakai kata-kata hikmah. Tombok hati iku limo ne kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindo salat ungi lah kalono kaping delu kang saleh kumpul ana kaping papar kudu utang kang luwe kaping limo zikir wingi kang suwe salah sawe jine sapa bisa ngelakoni mugi-mugi Gusti Allah nyembadani Dia tengok orang tak paham ah apa tok guru ni cakap dia tukar buat lagu bawa orang paham Tombo ati iku limo perkarane. Sedap pula lagu. Kaping pisan moco Quran. Orang sini pula tak paham pula lah. Terjemah pula lagi bahasa Melayu lagi. Obat hati ada lima perkaranya Yang pertama baca Quran dan maknanya Yang kedua solat malam dirikanlah Yang ketiga berkumpullah dengan orang soleh Yang keempat perbanyaklah berpuasa yang kelima, zikir malam berpanjanglah. Salah satunya siapa bisa menjalani Moga-moga Gusti Allah mencukupi Itu Sunan Bonang Banyak lagi lah kan cerita Wali Songo Jadi kita bertanya ni Saya kalau cerita pasal Nusantara budaya Saya suka Suka Tapi jarang masjid panggil lah Cerita Arab ni tak nak cerita jauh-jauh ni -jauh. Tak nak dengar Nusantara ni kaya dengan hikmah kebijaksanaan dakwah Wali-wali Songo dulu Ataupun wali-wali kita di tanah Melayu Tujuh wali Melayu Tok Kenali, Tok Seleho Ini semua champion semua Tapi jarang diangkat ceritanya Somat Palembani Ini semua orang-orang alim Yang memiliki hikmah Dan sangat faham dengan cara kita di Nusantara ini Jadi balik kepada tadi Orang kita menyambut syawal Banyak nuansa budaya Teruskan Teruskan Sebab benda tu dah pun di kita tengok tak ada masalah lah dengan kehendak agama Islam. Adat memang orang kita kuat adat. Lebat daun si bunga tanjung. Berbau harum bunga cepaka. Adat dijaga pusaka dijunjung. Barulah terpelihara adat pusaka. Orang kita kuat jaga adat pusaka. Sampai dia kata sanggup mati anak lah. Jangan sampai mati adat. Tapi ni pun orang muda-muda dia belasah kita. Dia kata ni apa orang Melayu bengong. Sanggup mati anak. Biar adat jangan mati. Habis kalau anak tu mati siapa nak meneruskan adat? Mu jangan buat bengong baca selapis begitu. Di adat ni dia ada ada adat yang diadatkan, ada adat yang teradat, ada adat istiadat, panjanglah ceritanya. Tapi nenek moyang kita ni saya nak kongsi petang-petang ni. Ya. Dia dalam budaya Melayu kita ini ada unsur ibadat dalam adat. Ha, itu ada. Unsur ibadat dalam adat. Contoh, kita orang Melayu ni bangsa penyayang Bangsa kita suka rakni orang Kalau tetamu datang Kita sambut macam raja Tapi ni cerita dulu tetamu, Zaman sekarang orang Melayu Mana ada layan tetamu dah <laughs> Orang kita sekarang Tetamu tu baru sampai Dah tanya bila nak balik Tak betul langsung Mana boleh tanya tetamu bila balik Tuan-tuan Adiyafah salah satu ayam. Tetamu ni tiga hari. Engkau tak boleh tanya bila dia balik. Kadang kecil hati ke tuan-tuan. Baru sampai. Ustaz bila balik Kuantan? La ilah ilah. Aku ceramah berdua lagi dah tanya bila nak balik Kuantan. Ini contoh bukan sini. Sini tak ada yang tanya. Tanya bila sampai ke. Ya. Tanya bila balik. Ingat. Orang datang rumah. Jangan tanya bila nak balik. Kalau orang tu orang jenis beradat dia balik je. Ya. Kan budak-budak muda sekarang ni anak saudara kadang kita daripada kampung pergi ke Kuala Lumpur dia duk KL Hello mak, ni apa pangah ni? Ha, pangah pangah di mana? Ada ha, tu dah ni. Oh di KL nak datang rumah ke? Ah ha, cadangnya gitu nak singgah lama tak menengok kau kat rumah tu. Ah ha, bila balik ke Kuantan semula? La ilaha Allah orang tu baru lepas betul gambar tanya dah bila nak balik Kuantan. Biar dia datang dulu. Pangah duduk rumah saya tidur. Ada aku duduk hotel cara kena ada doa lah jangan duduk hotel duduk ni kan nak saudara bukannya batal semayah duduk sini tiga hari pun tak ada masalah kita pun lip service je bukan jawab betul-betul kalau dia tidur betul pensan juga kita sudah lah rumah aku dah lah sempit anak ramai tapi adab kita melayan tetamu ni dulu lah sekarang tak ada lah Borak kat pagar je pun ada Borak dalam telefon pun ada baru nak eh mesej lah mesej tak ada dia suruh mesej jangan jadi Orang Melayu dulu dia suka ra'i orang. Cara dia ra'i orang adalah dengan memberi makan. Jadi bila dia beri makan, otomatik setiap kali dia buat majlis doa, zikir, baca yasin, mesti sedia makan. Namanya kenduri. Jadi orang muda jangan marah kalau masjid suka buat kenduri. Budaya kita meraihkan. Nazir dan pasukan dia nak raih macam mana jemaah? jemaah yang selama ni memberi tunjang semangat kepada program aktiviti masjid beri makan lah nak, nak beri apa lagi takkan nak babai ya. terima kasih terima kasih beri makan makan pula takkan air kotak dengan kek sepotong tak jadi kena ngumpat kita sedialah nasi sikit ada roti Arab ada nasi Arab itu cara dia meraihkan kalau malu rasul tak boleh kena makan sedap sikit sebab maulid dia mesti makan ada, kurang ada kambing dia sebab mauluk dengan mulut dekat-dekat. Jadi itu memang makan kena sedap sikit. Yang keluar ada unsur adat dalam ibadat. Contohnya khatam Quran. Kita eh orang Melayu masjid kita buat majlis khatam Quran siap jemput yang berhormat, jemput mufti tu oh, jangan main-main. Kalau Imam Syafi'i tengok dia ketawa. Aku sehari dua kali khatam Quran. Kalau hari-hari nak bawa telur tabak tu bengkrak aku beli telur. Sebab bagi orang alim, khatam ni biasa bagi mereka. Tapi bagi orang kita ni yang tak apa rajin ni. Dapat khatam Quran 17 Ramadan tu suka sangat. Jadi khatam tu adalah ibadah. Tapi kita warnakan dia dengan adat. Buat majlis, ada bunga tabak lagi. Ada ceramah lagi. Kalau muslimat kadang setengah masjid baju sama. Sempat dia mencari baju sama. Tudung sama. Semua sama. Apa lagi? Khat berkhatan, bersunat. Bersunat tu ibadat. Tapi dapat ke orang Melayu, dia buatnya warna adat. Orang Arab pun pelik. Eh, orang, dululah saya tak tahu sekarang. Dulu siap bersanding. Ni, piku pakai tandu ni, pusing kampung. Macam pengantin lah. Ada pelamin pun lagi, nak bersunat je pun. Kena bersanding. Bersanding sepupu-sepupu yang umur sebaya kan. Lima kursi duduk atas. Lepas tu ada berendam dalam sungai. Oh, zaman tu tak ada bius agaknya. Jadi duduk langsung kan bagi kecut agaknya lah. Agakkan tak tahu. Tapi sekarang ni bila dah, dah ada bius. Dia tetap nak meriah juga. Pakai bomba. Satu kerja pula bomba. Serang. Panggil yang bomat pegang sebelah lagi. Serang. Lagi happy. Kalau rujuk kitab ada benda tu. Tak ada. Tapi ini adalah unsur adat dalam ibadat. Ada pula adat yang dimanifestasikan oleh ibadat dalam Melayu ni banyak. Contohnya lepas tarawih kita ada morih. Morih tu tak ada dalam spesifikasi sunnah. Tapi orang kita buat sebab nak meraihkan geng 20. Bukan geng 8. Geng 8 dia sapu habis tak ada benda tinggal. Geng 20 keluar tinggal segedak. Air <geng> teh tu ringan dah jak tu. Janganlah begitu. Awak buat 8 takkanlah penat sangat. Siaran Gen 20 Lepas tu saya pesan pada masjid Untuk Gen 20 ni buat special sikit lah Yang Gen 8 ni bagi dia Karipap, oksigen sudah ha, Untuk Gen yang 20 ni Bagi dia sedap sikit lah Sorok belakang jangan, jangan letak luar habis Gen-gen ni sapu habis Dia ada juga Gen 20 yang tak witi Itu pun sapu habis juga dia kita gen 23 ni kita buat special sikit. Memang tak ada dalam hukum tapi meraihkan. Tuan-tuan ingat tak penat ke semayang 23? Tuan-tuan try lah sekali. Tuan-tuan mana tahu semayang 8 je. Penat semayang 23 ni. Ngam peluh lagi. Kalau Tok Imam depan peluh ni mengalir sampai buku lali. Tak cerita korang je. Peluh habis. Panas luar depan. Ekon tara macam ni. Kalau jemaah ramai ni okey lah sejuk. Tapi kalau penuh tak rasa ekon. Kipas kena buka. Kipas pula kalau salah rotation dia Sebab ada setengah masjid pasang dua kipas Dia tak tahu kipas helikopter ni ada fizik dia Kalau pasang satu, pasang satu, pasang satu Dia punya rotation tak boleh bercanggah Kalau bercanggah, pusaran angin Menyebabkan musibah pula kepada jemaah Itu yang sujuk kain terangkat Sebab satu tendang angin, tendang satu riata Sujud terangkat, awak pun tak pakai seluar dalam Ha sudah, habis Dah satu kerja pula ke lah semua pasang kipas ni bukan oh, asal ada duit je pasang. No. Kena panggil orang teknikal. Cuma tengok mana arah angin. Sebab kadang tak sejuk sebab kipas juga. Dia bawa udara sejuk Turunkan kampan Saya pun tak pandai juga. Jadi itulah. Moreh ni adat. Apa lagi? Berzanji semasa akikah. Orang Melayu kalau akikah cukur rambut anak. Ui. Beradong kata orang Batai Timur. Siap bawa dulang, ada kelapa, ada ni. Bawa baby, ustaz datang gunting lagi masuk kelapa ambil ada garam, ada asam keping. Macam nak buat tom yam tuan-tuan, budak tu. Kita seronok, pada orang Arab boleh cukur situ ya. Lepas beranak tu botak ya. Tapi sebab kita nak ada happy sikit lah. Dapat cucu, dapat apa kan. Dapat happy. Jadi, kita tak ada masalah. Cuma adat mesti bertunjangkan kepada syarak. Contoh hari raya. Ini saya ringkas-ringkas kita dah nak azan dah. Tuan-tuan hari raya nanti sunat pakai cantik. Jangan nak zuhud-zuhud tak tentu arah. Sunat pakai cantik. Kata Hasan bin Ali, amarna Rasulullah fil aidaini annalbisa nalbisa ajwada ma najid. Nabi memerintahkan kami pada hari raya untuk memakai pakaian terbaik yang kami miliki. Tak mesti baru, pakaian terbaik. Apa pakaian terbaik? Tuan-tuan jangan pakai pakaian yang biasa dia Pakai Pakai yang terbaik. Mungkin di rumah kita ada uniform zaman askar dulu. Siap dengan pingat-pingat sekali. Apa ha, pakai lah air raya. Itu pakai yang terbaik. Siap ada sayap, ada bintang. Maka pakai. air lain macam atuk tahu ni. Pakai yang terbaik. Oh, dia pakai yang terbaik. Sekali-sekala pakai. Benda jarang dah pergi istana. Pakai ya. Dia pakai yang terbaik. Ha, kemudian, air raya. Berhibur sikit. Tak ada masalah. Janganlah tak boleh langsung semua nak serius dah. Zaman Nabi lu kata Aisyah, pernah ada geng-geng Habsyah, Ethiopia, dia buat tarian perang askar, bawa pedang ni kat kawasan masjid. Jadi Aisyah pun menengok lah Datang Nabi, famazil tu anzuru hatta kuntu anak ansarifu. Nabi tengok Aisyah sedang menonton, dia ambil satu kain, dia tutup, dia angkatnya Aisyah. Aisyah kata aku pun Nabi tinggikan aku, dapatlah aku melengok sampai habis acara tu habis. Ini hadis riwayat Bukhari. Maka kata ulama, peristiwa itu berlaku pada pagi raya. Nabi tidak marah pun kepada orang Habsyah tu yang sedang buat persembahan. Tak adalah Nabi kata astaghfirullahalazim. Entah tahu dah ini pagi raya. Entah berjoget-joget macam nak buat pedang. Astaghfirullahalazim. Pergi sembahyang duha. Pergi pergi dengar kuliah duha lagi bagus. Dah Nabi biarkan je. Sporting pagi raya mah. Dan Aisyah yang menuntut, Nabi tak marah. Astaghfirullah nanti anti nengok hiburan pagi-pagi. Ini kan hari raya, dahlah kita berzikir, tasbih, ambil tasbih, ambil tasbih Allah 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 Allah. Allah. Dah. Nabi spotting. Artinya pagi raya boleh, tapi janganlah berlebihan. Buat video TikTok ya hari ya hari raya ya ya pejam celik. Oh, tak sesuai. Itu bukan cara kita. Ada sunnah Nabi kena ikut. Maka hadirin hadirat sekalian, beberapa perkara yang berkaitan dengan Syawal ini peganglah pesanan yang diberikan oleh Umar bin Abdul Aziz kata dia laisal liman labisal jadid innamal la'in liman khafa yaumal bukanlah hari raya itu digembirakan oleh orang-orang yang berpakaian baru tetapi digembirakan oleh orang yang ketaatannya bertambah siapa yang Ramadan sekarang ketaatan bertambah mengaji khatam Quran semayam pun dapat buat 20 bukanlah buat 8 tak bagus artinya dia upgrade ataupun sebelum ni tak pernah witir dengan imam tahun ni alhamdulillah setiap malam witir dengan imam dapat iktikaf masjid mana ada pertambahan orang ini yang layak bergembira di syawal ada pun orang yang lain yang biasa-biasa je tak layak nyambut syawal sebab itu kita rengkahkan kepada yang beriman beramal soleh buat benda baik sepanjang Ramadan kepada golongan ni barulah kita ucapkan selamat menyambut Syawal. Taqabbalallahu minna wa minkum minal Tapi untuk orang yang malas beribadat, puasa tidak, ngata kau orang bergaduh siang malam, orang macam ni tak layak kita ucapkan Syawal. Kita ucapkan selamat hari raya saja pada mereka. Jadi saya kira sekadar itulah semang-semang pada kesempatan petang ini. Saya mengucapkan ribuan terima kasih di atas undangan. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga kita dapat bertemu pada lain-lain kesempatan. Sebelum berpisah, marilah kita menadah tangan berdoa moga majlis diberkati Ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrujna biha min zulumatil wahmi. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa ahsin a'malana. Ya Allah panjangkan umur kami Sihatkan tubuh badan kami Terangkanlah hati kami Elokkanlah amalan kami Subhanakallahumma bihamlika Nasyadu ala ilaha anta natubu ilaik Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wabarakatuh